السلام عليكم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم أنت لها ولو عزمت فرجها بفضلي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا إله إلا الله محمد رسول الله. في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يا معلم إبراهيم الحكمة علمني. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. أعطني محبتك ومعرفتك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baik. Jadi al-awwal yang pertamanya alhamdulillah. Segala puji dan syukur bersama-sama kita rafak dan kita panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana alhamdulillah tuan-tuan, pada pagi ini semata-mata dengan rahmat, karunia dan kehendak daripada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Taala pilih kita untuk bersama-sama kita mendengar hashtag santapan rohani. Dan ingat tuan-tuan, satu formula yang saya sering gunakan dalam setiap kali live yang saya bawa kepada tuan-tuan. Ingat, setiap kali kita mendengar sesuatu ilmu, setiap kali kita mendengar sesuatu ilmu, dan ingat, pertama sekali tuan-tuan kena rendahkan diri dahulu. Oh, memang aku jahil berkenaan ini. Itu poin yang pertama. Ingat dah. Setiap kali tuan-tuan Allah Ta'ala pilih untuk dengar kepada satu ilmu, kosongkan dirinya kita, kosongkan jiwanya kita. Pertama sekali kita kena yakin bahawa aku tak reti ilmu ni. Dalil aku tak pandai, Allah Ta'ala beri aku dengar. Itu dan konsep yang perlu ada bagi orang yang nak mentelah ilmu, yang nak belajar ilmu. Jangan sombong kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Walaupun benda tu tuan-tuan dah tahu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alih. Ahlan wa sahlan sahabat hamba Razi Rashid. Baik. Jadi artinya, bila mana kita dengar satu ilmu tuan-tuan, kita kena rasa, kenapa Allah Ta'ala pilih aku pada hari ini untuk mendengar ilmu ni? Sebab aku tak tahu benda ni. Walaupun tuan-tuan tahu, tak rugi tuan-tuan kita rendahkan diri dalam keadaan kita berasa kita tak tahu. Sebab apa? Al-ilmu nur. Ilmu itu cahaya. Dan bila mana ilmu itu cahaya tuan-tuan, ingat, ilmu itu takkan masuk kepada hati yang penuh zulmah, kegelapan, riak, ujub, takabur dan sebagainya. Tuan-tuan berasa sikit lebih, alah benda ni aku dah tahu. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada merasa sekelumit pada hati, alah aku dah tahu dah benda ni. Tuan-tuan, itulah menyebabkan kenapa ilmu kita tidak mendapat keberkatan. Jelas ke jelas? Jadi seperti biasa, pertama sekali tolong nyatakan dahulu kesihatan tuan-tuan. Jangan jemu istiqamah. Sebab hamba yakin di sebalik istiqamah itu ada barakah. Dengar tuan-tuan dah, kata ulama, cuba tulis dekat ruangan komen. Bermula satu karamah yang lebih besar daripada 1,000 karamah, iaitu istiqamah. Saya ulang balik. Bermula satu karamah, satu keramat yang lebih besar daripada 1,000 karamah. Kita ni tuan-tuan, kita lah dah, amalan tak banyak. Nak puasa Isnin Khamis, nak istiqamah pun tak, apa tu, nak puasa Isnin Khamis pun tidak. Dah, keramat-keramat ni kita tak ada lah. Tak boleh baca hati orang lain, tak boleh tengok muka orang lain. Nak terbang dekat atas langit jauh sekali, nak berjalan dekat atas laut boleh tapi tenggelam. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ni keramat tak ada. Tapi dalam jiwa kita, dalam soul kita ni ada satu benda, iaitu istiqamah. Setiap benda tu kita istiqamah. Ingat kata ulama, bermula satu karamah yang lebih besar daripada 1,000 karamah. Kita tak ada semua keramat-keramat ni. Cuma kita ada satu saja dalam jiwa kita, istiqamah. Maka tuan-tuan berkat. Berkat. Jelas? Jadi seperti biasa, setiap kali masuk wall, sila nyatakan dahulu kesihatan tuan-tuan.
Sebab saya nak pastikan itu tanda anda belajar nak bersyukur. Dan di sebalik kata-kata itu ada input yang lebih besar yang tuan-tuan perlu menjiwai. Tuan-tuan kena ingat, kalau tuan-tuan tanya dengan saya, "Ustaz, sampai bila kami kena update ni? Tiap-tiap pagi bila masuk je live kami kena update." Alhamdulillah Ustaz, sihat selagi mana ajal belum dijemput. Tiap-tiap pagi je update. Alhamdulillah Ustaz, saya sihat selagi mana ajal belum dijemput. Saya bagi tuan-tuan, dia punya apa tu, tahap keadaan dia. Sampai bila tuan-tuan nak kena update benda ni? Sampai satu peringkat benda itu, kalam itu keluar daripada hati, bukan keluar dah daripada ingatan ataupun tangan tuan-tuan. Jelas ke jelas? Saya ulang balik. Sebab tiap-tiap pagi saya baru train tuan-tuan menggunakan minda. Tiap-tiap pagi, ni sahaja Ustaz Irwan nak tanya dah ni, aku nak tulis lah, saya siap. Sihat selagi mana ajal belum dijemput. Okey, bagus peringkat awalan. Tapi saya nak bimbing tuan-tuan, biar perkataan tu betul-betul keluar daripada hati. Dah, tuan-tuan kena istiqamah sampai keluar daripada hati. Dan sehingga tuan-tuan merasakan, Allah, betul lah kalam ni. Ya Allah, aku bersyukur. Ya Allah, selagi mana aku sihat, sebelum ajal belum dijemput oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan saya pun alhamdulillah sihat selagi mana ajal belum dijemput. Dan malaikat belum datang beri salam, saya masih lagi boleh bertemu dengan tuan-tuan dalam hashtag santapan rohani. Jelas ke jelas? Baik, itu yang pertama. Yang kedua tuan-tuan, hari ni kita nak sambung sikit cerita semalam. Sebab kita tak boleh meninggalkan satu perkara dalam keadaan terkontang-kanting. Dah semalam pun bukan terkontang-kanting, dah sejam dah kita live daripada pukul 9 sampai pukul 10. Nanti kalau beri banyak sangat, tuan-tuan tak tahu nak mula di mana. Tapi sebelum daripada itu, jangan lupa tuan-tuan, ada perkara yang kedua tuan-tuan kena lakukan. Supaya apa? Saya ulang balik, saya nak pastikan benda ini betul-betul tuan-tuan duduk pada on track. Saya percaya pada ilmu ni. Dah, minda dan hati dua benda yang bersangkutan. Minda, otak ni, dengan hati, dua benda yang ada bersangkut paut. Dah, sebagai contoh, antara benda yang tuan-tuan tak pernah buat, zikir. Dah, ini antara ilmu yang kami ajar dalam program interaktif Cinta Solat. Macam mana zikir di otak dan juga di hati. Maaf tuan-tuan dah, kalau selama ni tuan-tuan berzikir hanya di lidah, tapi tak tahu macam mana tuan-tuan nak hidupkan zikir tu di otak, di otak nak pasang benda apa. Kalau tuan-tuan nak tahu macam nak tarik zikir tu sampai ke hati, dah, sebab itulah zikir yang kita lakukan selama ni tak beri kesan. Bukan salahnya tak berzikir, hamba yakin tuan-tuan berzikir. Tapi kalau tuan-tuan berzikir bukan dengan teknik yang betul, dengan cara yang betul, sebab tu zikir tu tak beri kesan. Cuma apa yang saya nak kaitkan, dah, bila mana dua-dua ni bertemu tuan-tuan, dia akan menghasilkan satu charge bateri yang begitu hebat. Dah. Maka begitu juga apa saya nak bina tuan-tuan, perkara yang kedua jangan lupa, dan setiap kali tuan-tuan masuk live, tuan-tuan kena betulkan track di manakah tuan-tuan berada. Sebab apa? Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Tuan-tuan takkan capai kepada tujuan selagi mana tuan-tuan tak berada pada landasan. Betul ke betul? Betul ke betul? Tolong benarkan atau salahkan apa yang saya cakap. Tuan-tuan takkan mencapai kepada tujuan selagi mana tuan-tuan tak berada pada on track, landasan. Kalau tuan-tuan tak berada pada landasan, maka mana mungkin saya nak tahu tuan-tuan sampai ke tidak, tuan-tuan dah bergerak ke belum, tuan-tuan dah mula ke belum. Terima kasih Nazatul Naina. Dan inilah satu benda yang penting yang perlu kita bina pada otak dan pada hati kita. Jadi bila sebut berkenaan landasan ataupun track ni, tolong update di manakah track yang anda berada sekarang. Terima kasih kepada semua yang sedang mengupdate. Silakan, jangan jemu untuk istiqamah. Jangan jemu. Dan saya ulang kali ke 443. Sudah. Dan Ustaz, sampai bila kami nak istiqamah benda ni? Sampai betul-betul tu, sampai kalam itu betul-betul feel datang daripada hati. Sekarang ni baru datang daripada otak. Dan datang daripada otak apa dia? Tuan-tuan dah fikir, saya seorang yang salik. Maka tuan-tuan terjemahkan daripada otak itu kepada tangan. Ustaz, saya seorang yang salik. Tiap-tiap pagi update,
saya seorang yang salik. Apa makna salik? Dalam perjalanan nak menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, cukup ke? Tak cukup lagi. Itu baru peringkat awal, baru first page. Kata orang Jawa, baru kelas yang pertama. Dah? Ha, kita nak masuk pula, kita cuba nak bina kepada next kelas, masuk kelas kedua, kelas ketiga. Tuan-tuan kena faham, sampai bila ustaz saya nak update benda ni? Sampai benda tu betul-betul keluar daripada soul. Soul. Dah? Sampai betul-betul keluar daripada hati. Ya Allah, betul, ana min salikin. Saya seorang yang salik. Saya daripada seorang yang salik. Dan apa makna salik? Dalam perjalanan nak menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi artinya bila mana tuan-tuan dah betul-betul feel, tuan-tuan berada pada on track dalam keadaan salik. Ketika itu tuan-tuan, otak dan hati akan bergabung dan menghasilkan satu charge yang begitu hebat yang akan menganjakkan tubuh tuan-tuan untuk terus melakukan ke manakah perjalanan yang tuan-tuan nak pergi. La ilaha illallah. Dan sebab tu benda ni memerlukan proses dan teknik yang betul. Kalau tanpa teknik, kalau tanpa proses, tak sampai. Jelas ke jelas? Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alih. Sekejap tuan-tuan, saya nak ambil tisu. Alhamdulillah. Okey. Dan yang ketiga, sebelum kita nak masuk kepada sambungan semalam, jangan lupa tuan-tuan like dan share dan tag nama orang yang anda sayang. Yang tu kewajiban pula pada diri tuan-tuan. Dakwah jangan tinggal. Dakwah jangan tinggal. Okey. Yang ni last point. Dah? Tuan-tuan akan bertanya, ustaz, sampai bila ustaz kami nak buat dakwah? Sampai bila kami nak buat dakwah? Ha. Yang pertama, ada had dia. Yang kedua, ada level dia. Yang ketiga ni ustaz, saya nak tag nama dia orang ni sampai dia orang masuk ke? Dah. Ingat, letak pada hati kita, aku nak berdakwah ni sampai mim alif taya. Sampai mati, tuan-tuan kita kena berdakwah sampai mati. Tak ada jalan eh. Ha, berdakwah ni sampai nyawa diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, wajib senantiasa kita berdakwah. Jadi jangan lupa tuan-tuan, taglah nama orang-orang yang anda sayang. Belajar, upgrade. Kalau biasa tuan-tuan tag nama 5 orang, dan lepas ni kalau tuan-tuan tak buat apa, tulis nama 10 orang, letaklah memo. Kemudian bila nak live, copy dan paste sahaja. Cuba tag 10 pula. Supaya apa? Tuan-tuan dapat rasa dakwah tuan-tuan makin ada improvement, ada peningkatan. Selalu aku tag nama seorang ni, aku tag pula nama 5, nama 10 orang, nama 20 orang. Barulah kita ada improvement. Dan macam saya juga tuan-tuan cuba nak buat improvement pada cara saya punya live, cara saya nak bantu tuan-tuan. Ha, dan sebelum ni kita buat mula-mula pukul 9 pagi sahaja. Ni kita tambah pula tengah hari. Dan supaya apa? Alhamdulillah. Supaya mana-mana yang tak dapat masuk live sesi pagi tu, tengah hari tu pula mereka boleh belajar dalam hashtag laula lim-lim. Kalau tak ada kenapa-kenapa ni. Cuma ringkasnya, dakwah ni sampai mati. Okey. Jadi sekiranya tuan-tuan dah laksanakan tanggungjawab di atas 3 perkara tadi, siapa telah bersedia untuk mendengar hadis daripada Nabi SAW? Hari ni kita dengar hadis. Ada? Kita tak masuk, kita tak sambung hari ni buku Nasaihul Ibad sebab kitab tak jumpa ni. Semalam pelajar duk guna, dah kitab dah tak ada ni. Okey. Jadi hari ni hamba nak sambung sebuah hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sambungan daripada bicara semalam. Kalau tuan-tuan tanya, ustaz, doa kami ni ke mana? Ha dah. Maknanya begini, semalam kita bersembang lebih kurang 1 jam. Dalam keadaan saya nak beri faham kepada tuan-tuan, bila kita berdoa, bila kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, dan setelah kita amin, kemudian benda kita minta tu dapat, maka tuan-tuan dah believe, tuan-tuan dah percaya, tuan-tuan dah yakin benda yang kita dapat tu bukan kesan daripada doa, tetapi semata-mata penentuan pada azali. Betul ke betul? Yang tu bicara semalam. Saya ulang kali yang kedua. Dan minta maaf tuan-tuan kalau saya suka mengulang, sebab saya kena roi semua peringkat yang berada pada sesi live pada hari ini. Dan
yang berada pada sesi live ni tuan-tuan semua bukan engine seat, bukan semua engine 97. Ada engine 92, ada pakai engine diesel. Ada pakai enjin minyak hitam. Ada pakai enjin apa yang kita nak dapur gas tu. Bermakna macam-macam enjin yang berada ketika live ni. Afwan lakum kalau saya kadang-kadang suka mengulang-ulang sebab saya nak ra'i kepada golongan-golongan yang kadang-kadang jadi lambat tangkap. Jadi lambat nak faham. Okey, kembali kepada tajuk. Semalam dalam satu jam kita telah membahaskan bila mana tuan-tuan berdoa dan setelah tuan-tuan amin, kemudian apa yang tuan-tuan minta tu Allah Ta'ala perkenan. Dan semalam saya telah buktikan Allah Ta'ala perkenankan itu bukan sebab tuan-tuan minta, tapi semata-mata benda tu penentuan pada azali. Confirm. Dan semalam kita dah syarah dengan sifat qiyamuhu ta'ala binafsih, dengan sifat iradah, dengan sifat percaya kepada yang akan datang Tuhan dah tahu, dengan sifat benda yang sat lagi aku akan doa pun Tuhan tahu. Jadi tak masuk akal lah kalau Tuhan dah tahu sat lagi aku nak minta, takkanlah Tuhan bagi sebab aku minta. Betul ke betul? Kalau yang pukul 10 sat lagi aku nak minta Tuhan dah tahu, takkan Tuhan tak tahu benda yang aku minta? Tak masuk akal. Mana mungkin dia beri sebab aku minta? Sebab sebelum aku minta pun dia dah tahu. Jelas ke jelas? Okey. Jadi kesimpulannya hari ni saya nak menyambung lagi bicara semalam dengan syarat tuan-tuan bantu dakwah saya untuk kebahagiaan tuan-tuan, untuk kebaikan tuan-tuan, untuk kemenangan tuan-tuan. Sebab ingat, saya yakin sangat sebagaimana tuan-tuan rindu dan lapar kepada ilmu, keluarga kalian juga lapar kepada ilmu. Cuma kadang-kadang mereka tak ada access, tak ada link. Jadi pastikan dakwah berjalan. Jadi insyaAllah hari ini kita akan membaca sebuah hadis daripada Nabi SAW. Hadis ni akan membantu tuan-tuan memahami. Habis tu ustaz, kalau semuanya Tuhan dah perkenankan pada azali, kalau kita minta apa faedahnya? Di sinilah faedah yang tuan-tuan perlu belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Abu Lais As-Samarqandi meriwayatkan dengan sanadnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, ia Nabi SAW bersabda, "Ma min muslimin yad'u bi du'ain illa stujiba lahu. Fa amma ay yu'ajjala lahu fid dunya wa imma ayyudakhira lahu fil akhirah wa imma ayyukaffira anhu min dhunubihi biqadri ma da'a ma lam yad'u bi ithmin aw qati'atin aw qati'ati rahmin." Baik, artinya apa? Ma min muslimin, yang ni saya nak share sikit ilmu bahasa Arab. Tak apalah, saya yakin berat ke tidak semua atas kehendak daripada Allah Ta'ala, pertolongan daripada Allah. Kalau saya menyampaikan dengan cara yang betul, insyaAllah semua akan jadi mudah. Ingat tuan-tuan dah, dalam susunan gaya bahasa Arab, kalau didahulukan dengan nafi, kebiasaan ayat tu power. Saya ulang balik. Dalam susunan bahasa Arab, kalau didahulukan dengan nafi, penafian, mimbabi tahqiq, mesti dalam menunjukkan bab tahqiq. Benda tu tahqiq. Contoh, la ilaha illallah, tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Kan nafi dulu, nafi. La ilaha. Tak usah pening lah. Dan kalau berasa pening, hujung bulan datang program 3 hari 2 malam. Yang tu kita tunjuk dengan gambar rajah. InsyaAllah yang tu lagi mudah faham. Dan hari ni pun tuan-tuan saya akan bagi dengan cara yang mudah. Saya tak akan beratkan kepada tuan-tuan. Baik. Ingat kaedah. Dalam susunan gaya bahasa Arab, bila mana didahulukan dengan penafian, la ilaha, tiada Tuhan yang maujud dengan sebenarnya, illallah, malaikat Allah, nescaya susunan itu menunjukkan kepada tahqiq. Memang tahqiq sungguh, kepastian, ketetapan yang nyata. Tak boleh nak argue dah. Jelas? Sama juga hadis ni. Ma min muslimin. Tak ada.
Ha. Tuan-tuan, tahqiq ni. Tiada daripada orang Muslim yad'u bidu'ain, yang berdoalah ia kepada Allah Ta'ala dengan satu doa, illa stujibalahu, melainkan pasti Allah Ta'ala ijabah. Dan semalam saya baca komen-komen daripada sahabat-sahabat yang sedang melihat live. Dia kata, ustaz, 8 tahun dah minta dengan Allah nak anak, Tuhan tak bagi anak. Dia sangka Tuhan tak perkenankan lagi. Tak apa, saya bantu, saya bantu insyaAllah. Saya suka golongan-golongan yang lapar kepada ilmu ni. Ha, dah? Sebab apa? Memberi inspirasi kepada saya untuk membantu. Ada pula yang kata, ustaz, Allahu Akbar, lama dah nak minta ke Mekah. Ha, contoh. Jadi artinya, ma min muslimin, tiada daripada orang Muslim. Kalau anda orang Islam, saya juga orang Islam, anda wajib percaya kepada hadis ini. Tak percaya kepada saya pun tak apa. Ma min muslimin, tiada daripada orang Muslim, yad'u bidu'ain, yang menyerulah ia berdoa lain dengan satu doa, illa stujibalahu, melainkan pasti Allah Ta'ala ijabah. Baik. Apa makna ijabah? Tulis di ruangan komen. Makna ijabah ada tiga. Makna ijabah ada tiga. Ha, inilah rahsianya. Kalau ada formula ni, tuan-tuan tak gusar hati dah. Makna ijabah ni ada tiga. Yang pertama, tulis di ruangan komen. Macam mana Tuhan kabulkan doa kita? Ayyu'ajjalalahu fid dunya. Dan yang pertama sekali, Allah Ta'ala kabulkan dekat dunia. Makna kabul, Allah Ta'ala beri dekat dunia. Tuhan beri dekat dunia. Ya Allah, nak anak, ya Allah, Tuhan bagi anak. Ya Allah, nak pindah rumah, ya Allah, dekat dengan surau, dekat dengan masjid. Minta-minta, usaha-usaha, ikhtiar jadi. Dapat. Ya Allah, nak masuk program khatam lah, ya Allah. Umur dah 40 tak pernah khatam satu kitab pun. Umur dah 50 tak pernah belajar satu kitab sampai khatam pun. Sedangkan kata ulama, keberkatan ilmu ada pada awalnya dan pertengahannya dan akhirnya. Contoh, contoh, contoh. Dan tuan-tuan, tak pernah kadang-kadang belajar tauhid ke, belajar pekah ke, belajar tasawuf ke, sampai betul-betul khatam daripada kulit ke kulit. Itulah masalah yang sering berlaku pada kehidupan kita. Kemudian bila belajar tak khatam, cuba tafsir sendiri. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Habis tu nak buat macam mana, ustaz? Mengaji kat surau masjid bagus, tapi kadang-kadang ustaz tu ceramah sebulan sekali. Nak tunggu khatam 10 tahun belum tentu. Contoh. Sebab itulah kenapa hamba buat program khatam.my. Tuan-tuan boleh layari website www.khatam.my. Maka di sana macam mana kami sediakan satu platform untuk tuan-tuan belajar sampai khatam. Allahu Akbar. Semuanya by online sahaja. Ha, contoh. Jadi datang pada hati. Ya Allah, aku nak belajar khatam lah, ya Allah. Tuan-tuan minta, Allah Ta'ala perkenan. Itu bahagian yang pertama. Ingat, bila tuan-tuan berdoa, minta kepada Allah, pasti ada bahagian yang pertama. Tapi sabar dulu. Okey. Timbul persoalan yang semalam. Saya ulang balik persoalan semalam. Habis tu, ustaz, saya dah menikah 8 tahun, minta anak, Tuhan tak bagi anak. Okey, jaga. Habis tu, ustaz, saya dah ikhtiar dah naik tabung haji 2-3 kali. Nak minta naik pergi haji. Dan saya ni lah tak sihat. Contoh. Dan tapi sampai sekarang lagi nama saya tak naik-naik. Macam-macam lah argument yang timbul pada diri dia berkenaan. Dia kata doa dia masih belum makbul. Kita jawab tuan-tuan poin yang kedua. Bersedia? Adakah anda bersedia dengan poin yang kedua? Untuk tuan-tuan nak pastikan macam mana tuan-tuan nak yakin, baik sangka kepada Allah bahawa doa kita pasti kabul. Doa kita pasti kabul. Yang kedua, kata Nabi SAW, tulis di ruangan komen, wa amma ayyudakhira lahu fil akhirah. Dan yang kedua tuan-tuan, kalau Tuhan tak makbulkan dekat dunia, dan Allah Ta'ala simpan di akhirat. Allah Ta'ala simpan doa kita di akhirat. Dan sabda Nabi SAW, Tuhan simpan doa dekat mana? Dua tempat. Yang pertama, Tuhan simpan fil qabri, dalam kubur. Yang kedua, Allah Ta'ala simpan doa kita fi yaumil mahsyar, sama ada Tuhan bentangkan di padang mahsyar. Ha,
Macam mana Tuhan nak separatekan tu? Itu di atas kebijaksanaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Contoh paling mudah begini. Contoh. Benda ni, kalau ilmu ni, kalau tuan-tuan dapat, mudah-mudahan akan membantu hati tuan-tuan. Ilmu ni best. Best sangat. Datang daripada Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dengar dah? 40 tahun tuan-tuan minta. Berdoa ni. 40 tahun tuan-tuan berdoa kepada Allah. Ya Allah nak tu. Ya Allah nak ni. Ya Allah minta tu. Ya Allah minta ni. Macam-macam tuan-tuan minta kepada Allah. Dan pada waktu yang sama, semasa tuan-tuan berdoa dahulu, tuan-tuan jahil. Tak tahu syarat, tak tahu rukun, tak tahu adab-adab berdoa. Dengar elok-elok. 30 tahun dulu, tuan-tuan berdoa, tak tahu syarat, tak ada ilmu syarat. Tak tahu rukun, tak tahu pun rukun-rukun berdoa. Tak tahu adab, adab-adab berdoa pun tuan-tuan tak tahu. Apa yang berlaku? Kata Nabi SAW, doa yang tak ada tiga perkara tadi, kebiasaannya tuan-tuan akan tersangkut di hijab. Akan tersangkut di hijab. Ha, dah saya tak nampak dah love dengan light berterbangan ni. Dakwah dengan tinggal. Usaha. Dah, kalau kita semakin kuat, kuat lagi. Baik. Macam mana tersangkut di hijab? Saya bagi contoh yang mudah. Tuan-tuan tiup belon. Tadi subuh solat kan? Tiup belon. Apa makna tiup belon? Sebagai contoh, tuan-tuan menyatakan segala kehendak tuan-tuan. Apa yang tuan-tuan nak semua, tuan-tuan masuk dekat dalam belon. Masuklah belon. Tiup. Dia tiup belon, ikat. Belon tu mengembang. Kemudian tuan-tuan lepaskan. Mudah-mudah sampai kepada langit. Mudah-mudah sampai kepada langit. Walhal Allah Ta'ala itu tidak di atas, tidak di langit. Contoh nak bagi paham ibarat. Tiba-tiba tersangkut dekat syiling. Tiba-tiba tersangkut dekat syiling. Bayangkan tuan-tuan, selama 30 tahun benda tu berlaku. Dan tiup-tiup belon, sehari 5 kali, lepaskan kepada langit dengan harapan sampailah dekat langit. Lagi tinggi, lagi bagus. Dan tiba-tiba tak sampai. Tersangkut dekat langit. Tersangkut dekatlah langit. Bila tersangkut dekat langit tuan-tuan, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi, apa yang berlaku? Sedih kan? Ini yang timbul perkataan semalam. Bernikah 8 tahun dah, tak dapat anak, sedih. Memang sedih. Tapi tuan-tuan ingat, bila tersangkut dekat langit, tersangkut dekat syiling, banyak belon. Banyak belon ni. Sekali pandang, tuan-tuan akan bersedih. Sedih sangat. Dan, tapi kalau tuan-tuan pandang sebagaimana Sayyidina Umar pandang, Sayyidina Umar kata apa? Bila mana kalian mati besok, dah? Sampai di hadapan mahsyar Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai dekat padang mahsyar, maka tiba-tiba timbang. Dengarlah kalam ni. Timbang. Tiba-tiba berat belah kiri. Dah? Berat belah kiri. Ha, ni kiri saya. Ha, saya buat beginilah. Bagi tuan-tuan di kiri kan? Okey. Berat belah kiri, ringan sebelah kanan. Tuan-tuan berkata, ya Allah, neraka kat aku. Ketika itulah tuan-tuan nak minta tolong kepada anak-anak. Anak-anak tak jumpa dah. Nak minta tolong kepada suami. Suami pun tak boleh bantu dah. Nak minta tolong kepada sahabat-sahabat, bertepiaran lari dah. Nak minta tolong kepada Ustaz Irwan, lagi tak boleh tolong. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika tu kita berharap cuma dua. Pertama, rahmat daripada Allah. Yang kedua, syafa'ah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Dalam keadaan begitu tuan-tuan cuba fikir. Dan sekejap lah nak kata rahmat Allah. Dulu aku dengan Allah ni sombong, banyak ibadat aku tak buat, dia suruh aku taat, aku ingkar. Contoh waktu tu gelisah dah. Nak kata nak minta syafaat Nabi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nak selawat dengan Nabi pun tak banyak. Contoh, ikut sunnah Nabi pun jauh sekali. Nak bersugi pun susah. Padahal Nabi tak pernah tinggal bersugi. Masalah dah. Waktu tu lah mula berfikiran macam-macam. Baik. Dah kena bersedih. Terfikir, ya Allah, neraka ke aku. Dah, neraca dah berat belah kiri ni. Maka ketika itulah Allah Ta'ala mengambil balik tuan-tuan. Afwan lakum.
Allah Ta'ala ambil balik segala doa, segala bela tadi, bela tadi yang terapur di hijab. Ambil balik bela tadi, maka malaikat bawa balik, jadikan satu zat, letak di atas mizan. Yang tadi mizan sebelah kanan ni ringan, sebelah kiri ni berat. Bila mana Allah Ta'ala ambil balik segala doa yang tak termakbul tadi, Tuhan ambil balik. Di sebelah dunia belum makbul, Tuhan jadikan satu zat, kemudian letak di sebelah kanan, maka tiba-tiba beratlah di sebelah kanan dan ringanlah di sebelah kiri. Dan ketika itu Tuhan-Tuhan akan tersenyum. Sebab apa? Ya Allah, aku akan masuk syurga Tuhan oleh kerana doa yang tak terbakbul dahulu. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Aku akan masuk syurga Tuhan oleh kerana doa yang tak terbakbul dahulu. Tuan-tuan, sekarang ni tuan-tuan nak yang mana? Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala ahli. Sebab itulah, cuba tulis dekat ruangan komen. Kalau tuan-tuan faham makna ayyudakhirahu fil akhirah, tak usah gusar. Setiap doa yang Tuhan tak, yang Allah Ta'ala tak berikan kepada dunia, pasti Allah Ta'ala takhirkan dia di akhirat. Pasti Tuhan ganti dia di akhirat. Cuba tulis ayat ni di ruangan komen. Kata Sayyidina Umar Al-Khattab, dah, bila mana ada doa pada dunia yang tak dimakbulkan, aku berkata bujur. Syukur sangat. Ini kalam Sayyidina Umar. Kalam Sayyidina Umar, tuan-tuan, dah, setiap kali dia berdoa, tiba-tiba dia nampak dekat pihak dunia Tuhan tak kabul. Oh, dia kata syukur. Bujur Tuhan tak kabul. Tuan-tuan faham ke? Faham ni makna bujur ni. Bujur sangat Tuhan tak kabul kat dunia. Sebab apa? Dia dah nampak. Pasti doa itu akan ditakhirkan, akan digunakan pada akhirat. Allah ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Best ke best? Tuan-tuan, di sana khalidina fiha abada, duduk selama-lama. Bukan satu perjalanan yang mudah kita nak duduk kat sebuah tempat yang selama-lama. Tolong jawab di ruangan komen, best ke tidak tuan-tuan kalau benda ni berlaku? Dah, best ke tidak? Sebab tu ingat, mana-mana doa yang belum lagi di, yang tak dimakbulkan oleh Allah Ta'ala di sebah dunia, bukan tak makbul. Kata begini, ya Allah wujud, ya Allah Tuhan tak makbul. Aku minta macam-macam, bukan Tuhan tak bagi. Aku tahu dah doa tu kepada. Aku tahu dah doa tu kepada, confirm. Aku dah tahu doa tu kepada. Bila tuan-tuan dah tahu doa tu kepada, ada pada hati kegusaran? Lah. Ada pada hati kebimbangan? Lah. Ada pada hati kesedihan? Tak. Yang ada pada diri tuan-tuan, aku nak banyak lagi berdoa. Aku nak minta lagi. Aku nak minta lagi. Aku nak minta lagi. Aku nak minta lagi. Sebab apa? Sebab tuan-tuan dah tahu doa tu kepada. Doa tu kepada. Jelas ke jelas? Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala ahli. Dan siapa nak yang ketiga? Ke kita sambung esok? Dah? Dia ada tiga semua. Ada tiga. Yang ketiga nak hari ni ke atau nak esok? Setakat hari ni pun tak boleh handle dah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jangan tamak sangat tuan-tuan. Jangan tamak. Dah, setakat hari ni pun tak boleh nak handle dah. Apatah lagi kita nak sambung dekat esok. Yang ketiga, siapa nak hari ni ataupun esok? Supaya saya nak touch hati tuan-tuan, jangan berhenti berdoa. Nanti saya akan buat satu gambar rajah kemana sebenarnya doa kita ni. Walaupun saya dah jawab pada hari ni, tapi kita nak jawab dengan bentuk gambar rajah pula. Dan dalam bentuk gambar, gambar rajah. Supaya tuan-tuan lebih jelas kemana doa kita ni sebenarnya. Okey. Semua tak sabar lah tu. Lapar semua kepada ilmu. Saya juga lapar tuan-tuan dia. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Yang ketiga, akhir sekali. Dah. Wa imma ayukaffiru anhu min dhunubi. Yang ni bagus sangat, bagus sangat. Kalau tuan-tuan fahamlah metodologi yang ketiga ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan takkan berhenti berdoa. Tuan-tuan tidak akan berhenti berdoa. Dah. Wa imma ayukaffiru anhu min dhunubi biqadri ma da'a ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahmin. Yang ketiga, tulis di ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Dan ada pun
Bila kita berdoa, ingat salah satu daripada doa kita terbahagi kepada tiga. Yang pertama ijabah, sama ada Tuhan perkenan dekat-dekat dunia. Yang kedua muhasarah, Tuhan simpan di akhirat yang kita sebut tadi. Yang ketiga tulis, iaitu digantikan doa kita untuk panjangkan ayat tu. Wa ayyukafir anhu, dan ditukar doa tadi untuk mengkiparahkan dosa yang lalu. Tulis. Tu bahasa mudah. Dan ditukar doa tadi untuk menghapuskan dosa yang lalu. Bayang dah, mula dah. Otak mula berjalan. Siapa-siapa yang dosa banyak macam saya ni. Dah. Kita sama tuan-tuan dah. Yang rasa banyak dosa, yang rasa banyak salah, maka otak dia dah mula berjalan. Maknanya begini. Setiap doa yang kita lakukan, ingat dah, ingat formula mudah. Setiap doa tuan-tuan terbahagi pada tiga. Yang pertama ijabah, kadang-kadang Tuhan bagi on the spot. Yang kedua muhasarah, kadang-kadang Tuhan tak bagi on the spot, Tuhan simpan dulu. Sebab Tuhan tahu kita lebih memerlukan akan datang. Contoh paling mudah. Mak, nak motor lah mak. Kawan-kawan lain semua pergi sekolah naik motor dah. Saya masih lagi naik basikal. Anak kita form 4, tingkatan 4 contoh. Tuan-tuan bukan tak nak bagi sekarang. Tuan-tuan tahu kalau aku bagi motor sekarang ni, saat lagi berkawan, malam tak balik, sekolah tak jadi, aku tangguhkan kehendak dia. Tak payahlah Wan, tunggu besok lepas SPM besok, belajar pandai-pandai, mak tak kisah. Dapat grade 1 ke, dapat grade 2 ke, cakap besok nak mengaji pondok mana, mak belikan motor. Simple kan? Anak minta sekarang, tuan-tuan tangguhkan. Anak minta sekarang, tuan-tuan delaykan. Sebab apa? Tuan-tuan tahu mana baik, mana buruk. Betul ke betul? Itu yang berlaku pada life kita. Begitulah Allah Ta'ala dengan kita. Kita minta sekarang, ustaz 8 tahun dah minta nak anak. Ini 8 tahun dah. Tuhan tak bagi pun, berbahagialah kepada mereka yang setiap kali berdoa tak dapat anak. Saya kata Allah, tuan-tuan ni berbahagia. Sebab apa? Akhirat saya nampak dah kecemerlangan akan berlaku. Saya nampak dengan jelas. Ataupun cemerlang akhirat sebab apa? Dosa dihabis. Poin nombor 3, ayyukafira anhu bidzunubi. Dah. Biqadri ma da'a. Allah Taala tukar. Kita minta ni, minta macam-macam, minta pompa, minta macam-macam. Amin. Habis berdoa, tak nampak pun benda kita minta tu jadi. Tuan-tuan, Allah Ta'ala bijak. Apa yang kita minta, bukan tak jadi. Dia tukarkan kepada dosa-dosa yang lalu. Dengan qadar, banyak mana doa kita tu, qadar tu lah Allah Ta'ala hapuskan dosa. Contoh, hari tu kita baca doa, 50 patah perkataan. Contoh, 50 patah perkataan. Maka dihapuskan 50 dosa yang lalu. Lagi banyak kita berdoa, lagi banyak dihapuskan dosa. Lagi banyak kita berdoa, lagi banyak dihapuskan dosa. Bila mati, ya Allah, senyum pula. Dulu waktu dekat dunia sedih, banyak doa tak kabul. Tetapi bila mana mati, gembira. Sebab apa? Dosa tak ada. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu hidup dah di hati sedih, macam-macam fikir. Dah minta tu tak jadi, minta ni tak jadi. Bila mati dah tenang. Sebab apa tuan-tuan? Semua Tuhan gantikan dengan dosa-dosa yang lalu. Maka yakinlah, kalam ni datang daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tuan-tuan boleh rujuk daripada kitab Tanbihul Ghafilin. Sebab itulah betul Dor Johan, betul. Dah? Betul. Kepada Kak Johan betul. Kesimpulannya, rugilah bagi mereka yang tidak berdoa. Sebab apa? Mereka yang tak berdoa, ijabah mereka dapat. Confirm. Sebab semalam kita dah syarah, dapat ijabah bukan sebab doa. Dapat ijabah semata-mata penentuan pada azali. Orang yang malas berdoa, simpanan tak ada, pengampunan tak dapat. Confirm. Baru terjawab. Orang yang malas berdoa, simpanan tak dapat. Kosong, zero. Akaun kosong. Apatah lagi penghapusan dosa lalu tak ada. Sebab apa? Nak ganti dengan apa? Nak ganti dengan apa?
Maka betullah sabda Nabi, ma min muslimin yad'u bi du'ain illa stujiba lahu. Confirm, tak ada daripada orang muslim yang berdoa kepada Allah Ta'ala pasti diijabah. Allah Ta'ala pula dukilkan fil Quran, dalam Quran, dan qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Hoi manusia, ada masalah tak? Okey, minta dengan aku, aku jawab, aku perkenankan. Jadi makna perkenan ada tiga, sama ada ijabah Tuhan bagi dekat dunia selalu, ataupun Tuhan simpan pun makna perkenan, ataupun Tuhan convert, berganti untuk menghapuskan dosa-dosa yang telah lalu. Dan ingat, tuan-tuan tak boleh pilih tiga-tiga. Allah Ta'ala saja yang bijak. Dan Allah Ta'ala saja yang bijak mengaturkan di manakah keperluan bagi tuan-tuan. Jadi saya ulang balik, rugilah mereka yang malas berdoa. Ijabah tentu dapat, buah hasarah tak ada, buka farah tak ada. Habis. Habis. Silalah. Yang nak pegang dengan jabariah, sila. Alah ustaz. Dah. Tak berdoa pun tentu dapat. Tak berdoa pun tentu dah. Persilakan. Tak ada masalah. Tapi ingat, besok kita bakhil dekat akhirat. Simpanan tak ada. Ataupun dosa berlungguk, dosa beripun tuan-tuan, tak ada apa kita nak gantikan. Jelas? Jadi maknanya, begitulah kefahaman yang tuan-tuan perlu faham. Bagaimana yang Tuhan sebut, qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Jelas ke jelas? Jadi mudah-mudahan dalam waktu lebih kurang 47 minit, saya dah bantu tuan-tuan memahami doa ni pasti kabul. Itu baru 47 minit tuan-tuan. Kalau sehari macam mana? Fikir sendirilah. 47 minit saya dah bantu hati tuan-tuan. Saya dah bantu minda tuan-tuan. Saya dah bantu pendirian tuan-tuan. Saya dah bantu akidah tuan-tuan. Saya dah bantu iktiqat tuan-tuan. Saya dah bantu makrifat tuan-tuan dengan Allah. Saya dah bantu bersihkan balik anggapan tuan-tuan dengan Allah. Saya dah bantu bersihkan balik pemikiran tuan-tuan dengan Allah. Itu baru 47 minit. Dan kalau sehari macam mana? Dah cuba dah datang. Dah cuba datang. Berapa banyak lagi saya boleh brainwash tuan-tuan. Orang Kuala Lumpur jangan lupa datang Putrajaya. Kita buat program nak baki solat. Yang tu bulan 3. Bulan 3. Program nak baki solat ni, macam mana saya akan buktikan pentingnya akidah dalam solat. Benda yang ramai antara kita abaikan. Bila sebut solat, dia fokus kepada pekah. Sedangkan dalam solat ada pekah, ada tauhid, ada tasawuf. Dan yang banyak orang abaikan tauhid dan tasawuf. Dia fokus yang pekah-pekah tu je. Takbir, tahiyat, duk masalah begini, wahabi-wahabi. Apa semua ni? Tak, benda-benda furu'iyah tak payah bergaduh. Ikut dia lah nak gerak begini ke, nak buat begini ke, nak buat begini ke. Ikut. Imam Syafi'i kata, taharikul asabi' makruhun makruh sahaja. Tak batas sembahyang. Tak salah kita melampau daripada tuan guru kita, Imam Muda Syafi'i. Tengok orang buat begini, wahabi-wahabi-wahabi. Jangan. Ini semua benda pekah. Sedangkan kesinambungan solat itu merangkumi tauhid, fiqah, tasawuf. Saya boleh buktikan tuan-tuan macam mana keutamaan tauhid mendahului fiqah. Dan tuan-tuan yang hadir peran NBS nanti, first benda saya akan touch ialah macam mana tuan-tuan nak solat ni, fiqah dulu ke tauhid dulu. Simple sahaja. Nak solat ni pekah dulu ke tauhid dulu. Walaupun saya dah jawab dalam sesi live sebelum daripada ini. Jadi bagi tuan-tuan yang nak hadir, jemput datang. Ataupun tuan-tuan rasa ustaz okey lah, bab tauhid saya rasa dah faham kot. Okey. Bab tasawuf pula bagaimana? Itulah program yang kita akan buat hujung bulan ni, 28, 29, 1 Februari. Dah, 28, 29 Februari, 1 Mac, selama 3 hari hujung bulan ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. 3 hari tuan-tuan dan tuan-tuan akan belajar more kepada teknikal macam mana tasawuf, macam mana akhlak dalam solat, dan macam mana teknik untuk khusyuk, macam mana teknik untuk khusyuk. Allahu akbar. Yakinlah tuan-tuan, khusyuk itu satu perkara yang indah dan mudah. Khusyuk itu satu perkara yang indah dan mudah. Kepada admin tolong masukkan link dan supaya peserta kita boleh mendaftar. Cuba untuk ICS ni tuan-tuan, interaktif cerita solat, kita akan buat 4 hari. Dia untuk pakej biasa 3 hari. Untuk pakej marjan ada 4 hari. Yang tu kita akan bantu gila-gila lah.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jelas. Jadi badai pertemuan kita pada hari ini, maka ambillah ilmu ni tuan-tuan. Saya halalkan untuk amalkan, sebarkan pada kehidupan, asalkan saya mendapat keberkatan dunia dan keberkatan di akhirat. Jadi ma'assalamah wal-liqa, sehingga bertemu lagi pada siri-siri yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wallahu'alaikum.